Jiwaku patah rentang seribu kali.
Assalamualaikum, Om Jam. Hari kita praktis, kita semua praktis untuk 25 hari bulan. Rock untuk rakyat. Sarah, anda semua dapat dapat hadir lah, support lah, support lah, kira apa tak, hati-hati Singapura, rocker-rocker Singapura, tanah air, tanah air kita. Tengok dah, Zizarno nampak. Ni ada lama main gundu. Lama main gundu nampak. Lama main awal, ni semua Eddie semua. Yeah bro, nak tunggu kau nyanyi lagu patah, insyaAllah. Long live rock and roll. Bye. Dia GG apa tu? G apa dia?